Ramai musafir boleh ambil manfaat pada dia. Mana dia terus menerus ada. Kewujudannya itu memberi manfaat kepada ramai pihak dan dia telah lama berdiri sebagai satu tempat yang memberi kebaikan. Ini berkat. Sebab itu tidak keterlaluan kalau saya mengatakan Jabatan Ukur dan Pemetaan Malaysia itu sendiri contoh terbaik sebagai sebuah organisasi yang sangat berkat. Apa sebab? Sebagai sebuah jabatan yang senior di Malaysia, JUPEM telah meraih begitu banyak pengalaman yang hebat. Kerja tuan-tuan membantu Jabatan Mufti, membantu Jabatan Kemajuan Islam Malaysia dalam pengukuran kiblat, penentuan hari kebesaran dan bagai-bagai lagi, ini telah menyumbang kepada keberkatan. Untuk pengetahuan kepada masyarakat di luar yang kurang mengenali JUPEM ini, JUPEM merupakan jabatan ataupun agensi yang terawal ditubuhkan di negara kita bermula tahun 1885 ketika ditubuhkan Jabatan Ukur Negeri Johor. Maknanya dah berusia tahun ini 136 tahun. Semasa itu, Jabatan Ukur Negeri Johor dipimpin oleh Datuk Bentara Luar, Datuk Muhammad Salleh bin Perang, yang kalau kira pejabatan sekarang ni, dia macam Ketua Jabatan Tanah dan Pegawai Pembangunan Negeri, mana PTG cum SDO lah, Datuk Muhammad Salleh bin Perang ni. Datuk Muhammad Salleh bin Perang ni, Allah yarham ni, seorang yang begitu hebat, legend. Zaman dia, dia ni rockstar. Dia pernah dapat pengiktirafan daripada National Geography Society of United Kingdom atas usaha dia memetakan negeri Johor menggunakan teknologi kuno yang diadaptasi daripada kaedah-kaedah moden. Pada zaman dia, dia ni begitu hebat. Combination of mathematician, explorer, surveyor, lithographer, cartographer, navigator, statement, seorang yang begitu hebat zaman itu. Dan peta negeri Johor sebenarnya telah dilukis oleh Datuk Muhammad Salleh Perang sebelum Harry Lake. Harry Lake lukis tahun 1893. Sedangkan Datuk Muhammad Salleh Perang, dia dah melukis peta Johor dan dihadiahkan kepada Government of South Australia selepas daripada exhibition Johor di Adelaide tahun 1887 lagi. Ini hebat. Seorang ahli yang begitu pakar di dalam bidangnya. Dan tahun 1920, ini ingin saya berkongsi sekelumit kisah. 1920, Alayarham Datuk Muhammad Salleh Perang, dia telah minta supaya cucu dia nama Ali bin Osman, buatkan satu lirik kata-kata, bait-bait kata-kata, dan dijadikan satu lagu. Apakah lagu tersebut? Lagunya adalah lagu, ni orang Johor mesti tahu lagu ni, Tajuk Johor. Bukan Tanjung Johor, Tajuk Johor. Kalau tuan-tuan seorang ialah surveyor, seorang yang duduk dalam dunia peta dan pemetaan ini, cuba kita hayati dengan menggunakan mata hati terhadap bait-bait kata-kata di dalam lagu Tajuk Johor ini. Kita akan lihat bagaimana ada hubung kait antara seorang yang ialah explorer, surveyor, navigator, cartographer, lithographer, seorang seniman yang menyusun kata-kata indah berkenaan negerinya dalam satu bait. Apa kata dia? Tajuk Johor, Tanjung Puteri, selat teberau, airnya biru, di pantai Lido, tepian mandi, sepanjang masa di hari Minggu, atas bukit Tanjung Puteri, taman hiburan indah berseri, pemandangan menawan hati, jalan tambak hubungan negeri, Tanjung Sekijang, nun di Kuala, tempat nelayan mengail gelama, istana hinggap di Kuala Danga, pantai berkelah, keluarga diraja. Dari teberau, orang berakit, singgah setulang membeli kopi, pusara si bongkok di lereng bukit, di tepi pantai Tanjung Puteri. Cuba kita lihat. Ini orang yang cinta kepada negara, cinta kepada negerinya, mengabadikan sudut geografi negerinya itu dalam satu lagu yang tak lekang di panas, tak lapuk di hujan. Ini cerita lainlah. Lain tahun kita cerita tentang kehebatan orang dulu-dulu dalam urusan peta dan pemetaan ini. Lain tahunlah, insyaAllah.